Kenapa macam orang bodoh pula? What? Ini dah cerdik, dia tengok saja. Oh, itu dia. Dia ambil itu, dia naik ke tempat. That's Daryl. Okay. Jangan susah tangan. TV3 gawai lah. Dia pantang tu. Dia pantang tu TV3 tu. Oh. Kau di mana? Tak nak. Aku dah lepas. Jolly Joker. Telan 4 pinggan 4 ayam tapi dia tak gemuk. Dia makan 4 pinggan. Tak lepak lah sini. 4 pinggan 4 gelai. Untuk kami. Bukan untuk kawan.
bentuk ni. Kalau ada ni apa? Jangan. Dia ni cuba dia kata. Dia ni sebagian dia boleh ketiga lagi. Haa, ni pun aku tak tahu. Ni ada basker, ada si basker tau. Weh, mami dah aku. Kalau tak nak buka. Dia ni merlip kan. Dia tentu dia smart ni. Nak balik lah. Haa, jom kita balik. Pak, dah kan dia tau. Balik ya. Sikit lah, sikit. Bidang kota mana ni? Sayang kota. Tunggu, ini dah. Kita ayah bagi pi. Mana nak pi? Tak, ayah tak cek. Ayah tak cek. Dok, kita pergi mana bila? Tempat ni. Ya, tu. Tinggal ya. Nak, dok. Bye-bye. Dia akan mandi dulu. Bye-bye. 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 Yang terposok, yang terposok belakang. Yang ni? Ya, Siti, tutup muka ya. Ha, ni Giant terlepas. Sini ada Giant terlepas. Ada Sri. Ini anak perempuan. Dia pun, dia pun terpengok kalau dia berdapat kamera, tak berapa pernah je nak tu dia diam. Nampak kamera je cakap, pek. Tengok, Mami Jarum. Haa, ya, Mami Jarum betul-betul. Tengok, ni Mami Jarum. Baru punya Mami. Baru, baru punya Mami Jarum. Haa, apa yang dia kata? Masih, Mak. Masih, Mak. Ya.
semayang lah. Ini macam ni penting. Oh,
lah berani dengan nonon. Tengok nonon. Lantai kak. Ya Allah, mak dan kak. Dezu memang izin tu ke? Kenapa apa sudah? Cepat tak? Tak ini ya. Panas. Спасибо.